Satu siri gempa bumi kuat dengan terbesar berukuran sehingga 7.6 magnitude melanda wilayah Ishikawa di tengah Jepun pada Isnin, kata Agensi Meteorologi Jepun. Amaran tsunami telah dikeluarkan oleh JMAA untuk daerah Noto menggesa orang ramai segera berpindah berikutan amaran tsunami untuk wilayah Niigata, Toyama dan Ishikawa di sebelah laut Jepun di negara itu. Gempa itu mencatatkan intensiti 7 pada skala seismik Jepun dengan gegaran dirasai di beberapa wilayah di negara Asia itu, lapor Xinhua. Menurut agensi cuaca, gempa bumi terkuat baru pada 4:10 petang waktu tempatan pada kedalaman yang cetek. Sementara itu, wilayah Ishikawa